We're recording already. Subscribe. Number. And subscribe. Okay. I will edit the number. We will edit that. We'll put it down there. For any travel guide, subscribe. And call this number. Instagram. So many things. But this is like a movie scene, you know? This is like a movie scene pasal like the macam you see like there's these black lines kat at the bottom. Yeah, at the bottom and top, right? So it looks like slideshow. Rumah kita kan kira dekat dengan train. Tak dengar? Kadang-kadang dengar. Tak sekuat macam kat Singapore. Malam sunyi kan? But let's see what's talking about. This is Bethnal Green. This train is for London Street. Apa tu? Pecah kereta api juga. Pecah green dah. Kita kenal juga tak? Kalau kita boleh naik bas, lepas tu sambung sini lah pun boleh juga. Jadi tak jalan jauh sangat. London Field. Naik bas tu 5-4 tu macam ni. Ayuh. Tak lah, kalau gitu mas pun naik underground je kalau... Tapi that bus is to the underground. I think dia... Bukan ni underground. Haa, lagi. Bukan ni? Dan jalan lagi sikit dalam. Jadi kan sama macam jalan tepi juga. Jalan tepi tu jalan dalam kecil tu, dia boleh sampai. Boleh? Kita jalan lagi. Tapi macam jauh sikit. Mungkin macam jauh. Dive. Dah diver sikit lah. Adanya park tu, halfway ke sini. Abang pulangnya muka. Macam mana tu kan? Abang pulangnya muka. Sekiranya about 5 minit untuk stop. Start dia lagi tu. 5 minit tu. Tinggal 5 minutes worth of video. Tapi nanti banyak pakai memory. Tapi apa yang 5 minutes you cakap? Apa yang 5 minutes you cakap? 5 minutes limit lebih. Video time. Ini kan video. A lot of things. Seberapa boleh lah. Here, Liverpool Street.